Bank Islam Malaysia Berhad dan Amanah Warisan Berhad Awaris bekerjasama memperluas akses perkhidmatan serta meningkatkan kesedaran mengenai perancangan harta pusaka. Pengarah Pengurusan Kekayaan Bank Islam Zahara Abdul Muttalib berkata, melalui kerjasama ini bank tersebut berperanan sebagai saluran pengedaran bagi penyelesaian holistik pengurusan pewarisan awaris. Buat masa ini kita ada 5 produk ya yang available melalui platform Bank Islam, yang mana kita ada penulisan wasiat 2 kategori, kategori premier dan juga kategori platinum, dan on top of that kita juga ada estate administration. Perkhidmatan pengurusan pewarisan ini terbuka kepada pelanggan bukan dan beragama Islam. Ia seiring aspirasi bank untuk menyediakan penyelesaian kewangan lengkap mengikut keperluan pelanggan. Pelanggan boleh mendapatkan kesemua perkhidmatan di 135 cawangan Bank Islam seluruh negara. Beliau berkata demikian selepas majlis pemeteraian memorandum perjanjian yang turut disaksikan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Bank Islam, Dato' Muhammad Muazzam Muhammad, dan Ketua Pegawai Eksekutif dan Pengarah Urusan Awaris, Dato' Ahmad Saruji Abdul Aziz.